Jom masak-masak. Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya Puan Rushdah Hazira binti Ismail akan menunjukkan salah satu menu masakan daripada negeri Sarawak, Manuk Pansor. Sebelum saya nak tunjukkan penyediaan Manuk Pansor, kita tengok dulu bahan-bahan yang kita akan gunakan. Bahan utama yang kita akan gunakan ialah buluh. Okey, buluh ni ialah buluh yang kita selalu masak lemang. Okey, bahan-bahan lain. Kita ada ayam yang telah dipotong kecil sesuai dengan saiz yang akan kita masukkan dalam buluh nanti. Dan kita ada daun kesur, bawang besar, ubi kayu, daun ubi kayu yang telah diracik, serai, lengkuas dan juga halia. Tak lupa juga bawang putih dan untuk perasa kita ada gula dan garam. Ini ialah daun ubi kayu yang kita akan letak di atas untuk nak tutup lapisan ayam tadi. Sebelum kita nak masak, kita letak dulu ayam yang telah dipotong kecil dan kita campur je semua barang-barang tadi. Bawang besar. Daun ubi kayu. Serai yang kita dah potong halus. Halia. Lengkuas. Bawang putih. Dan sedikit garam dan juga gula. Ini garam eh. Okey, lepas dah masukkan semua, kita gaul sehingga sebati untuk nak pastikan ayam tadi tu dapat meresap flavor-flavor daripada rempah-rempah yang kita dah mixkan tadi. Ada juga setengah tempat, biasanya dia akan blend. Dia akan kisar ke semua barang dan terus perap lebih kurang dalam 30 minit. Lagi menambahkan rasa lah. Okey, bila dah sebati macam ni, kita wrap, simpan dalam chiller ataupun terus masukkan kat dalam buluh pun dah boleh. Manuk pansor ni yang kita dah mix dengan flavor dengan ubi kayu dan juga beberapa jenis bahan. Kita akan masukkan kat dalam buluh ni. Buluh ni yang telah dicuci, direndam selama lebih kurang 1 jam. Okey, so kita akan masukkan sebelum ni masak. Manuk pansor ni atau definition dia, maksud dia ialah ayam di dalam buluh. Kita masukkan semua ayam yang telah dipotong kecil tadi ni. Kalau dia tersekat sikit. Okey, masuk semua. Kita sumbat-sumbat. Kalau tersekat lagi tu. Okey, last sekali bila ayam dah penuh. Boleh masuk lagi eh? Kita sumbat sampai habis. Okey, di lapisan atas sekali lepas ayam dah penuh kat dalam buluh ni, kita masukkan ubi kayu, daun ubi kayu. Tak payah potong eh, kita sumbat je. Okey, kebiasaannya cara masakan dia, kita akan masak macam masak lemang. Tapi hari ni, saya akan masukkan dekat dalam oven lebih kurang dalam 30 minit. Kalau kat rumah tak ada oven, boleh letak atas api ataupun kukus. Okey, sikit lagi eh. Okey, siap. Ini manuk pansor yang dah dimasukkan di dalam oven lebih kurang dalam 30 sehingga 40 minit.
Okey, kita nak tengok macam mana manuk palsu ni masak ataupun tidak. Dia akan keluarkan air yang jernih. Lepas tu, step seterusnya kita akan keluarkan daripada buluh. Kita keluarkan ayam yang dah dimasak dekat dalam buluh tadi ni. Boleh tengok isi ayam tadi ni masak dengan baik, lembut. Menu manuk pansuh dah siap. Okey. Manuk pansuh ataupun artinya ialah ayam di dalam buluh amat popular di suku kaum Iban. So bolehlah cuba.